ciri dulu hot apa dia? Ar berhenti kiri kiri cerokai, jauh jauh di hot sini. Ar berhenti kiri kiri cerokai, jauh jauh di hot sini. Tambah dalam bot, apa yang kamu ada juga sekali lagi cek? Apa kau? Rasakan apa yang kita cek? Jahai, kini YouTube dunia ramai ramai negara. Jahai, kini marah pun ramai ramai negara. Jahai, kini screen time mobile ramai ramai negara. Teh ini, macam ini macam macam lagi di seluruh negara. Apa kau? Mora jadi kincau lagi cek? Apa kau? Mora Hola.